bintang dia dapat. Biasa 4 bintang, ni 5 bintang. Sobatku, hari ini kita buat sambal aja, sambal tomat untuk kita makan di sini. Makan buka berpuasa itu. Kita tumis bawang dulu. Kalau sudah bau wangi, kita langsung geprek bawang ini. Ada apa? Ini kita dulu. Panas. Pedas saja. Besar. Nanti kita tambah garam sedikit. Lupa saya taruh garam. Tomat.
limau sikit. Sambal hidup. Buatan Ahmad hari ini, sambal terasi gepek, hasil mancing petik di kebun. Oh, mancing. Mancing. Okey sobatku, alhamdulillah hari ini sore ini kita mempersiap untuk membuka puasa di pondok. Air tebu ada. Alhamdulillah ini cukup sedikit walaupun sederhana. Ada air merah. Demikai. Demikai. Ada kuih sedikit. Ada air putih. Ada ayam, nyamuk. Okey sobat. Api unggun sudah ada. Nunggu berbuka puasa di hutan belantara. Banyak nyamuk. Dia nyamuk hilang. Sampai rang. Ini pulang-pulang langsung aja. Lama di mana tepung. Sampai ni. Apa? Mewah ni.
Apa ni kah? Berapa mau? Kami itu. Belum ada. Belum ada. Kami itu. Rampuh. Aduh, tadi sih. Ya. Putra aku main heboh, nanti. Putra aku ya. Kita siram je ni. Baik. Ha? Siram macam ni apa dah dah. Ya. Pak ni jemuk macam. Ya. Aku masak macam. Ya. Masak. Ya. Dah habis lagi ah. Dah, saya lihat. Ya. Ini dah. Lalu itu mana punya
Ayo, lepas buka puasa dia tumbang teman-teman. Banyak isi bensin. Banyak isi petrol ah. Tumbang dia. Banyak isi petrol. Askar dia tumbang. Askar bintang Lagi. bintang 5. Bintang 6. Aduh.